Subscribe dulu channel ni dan tekan loceng and on notification korang. Ada boom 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 boom. Enjoy. Yo guys, selamat datang ke channel Blue Alexander. So hari ni aku nak unboxing Lego lagi. Ni lah Legonya, okey. Okay, Lego. So Lego ni keren jugalah. Tapi dia bukan macam semalamnya. So awal-awal video ni aku nak bagi tahu yang video tu aku macam dah upload kan. Tiba-tiba aku check balik. Dah video tu macam tak full lah. Dia ada satu je video. Video yang aku tak rakam full. So korang yang nak tengok tu tengoklah. Siapa yang tak nak tengok, tak apa, tak payah tengok. Tengok yang ni je. Sebab ni full. Sini full. Okay. Okay ni. Okay, kali ni kita tak tunjuk kotak apa semua sebab aku nak cepat. So, aku tunjuk kotak pun pakai timelapse sebab tak nak jadi macam semalam. Semalam lah sangat. Padahal aku record ni hari yang sama. Okay. Ni. Okay. Okay. Okay, macam tu bunyinya. Slime pun aku buat, okay? Okay, so siapa yang nak buat Lego kena wajib lah ada benda ni. Sebab nak cabut-cabut tu kan. Okay, jom. Kita buka. Tada! Okay, let's go man.